Buruknya terukkan design tadi. So aku tahu ramai antara korang yang baru nak jadi agent, nak jadi dropship ataupun nak buat YouTube. Jadi aku nak ajar korang macam mana nak buat design yang mudah, cepat dan senang. Of course free, tanpa korang perlu spend duit korang dekat designer-designer luar tu. Assalamualaikum dan hai kepada semua yang tengok video aku ni. Aku Faisal Bahari daripada Faisal Bahari Studio. Aku ada 7 tahun pengalaman dalam art and design. So aku nak share semua yang aku tahu dekat korang. Jadi jangan lupa follow aku dekat Facebook, IG dan Insta supaya korang tak terlepas apa yang aku update. Aku tahu korang yang buat dropship, yang buat agent, YouTube, ada internet dan handphone, sebab software ataupun application yang aku nak guna ni ada dekat dalam handphone, cuma aku nak tunjuk dalam desktop macam mana nak buat design dengan mudah. So first kali kita type canva.com. Mungkin ramai korang dah tahu Canva ni apa, nak buat design apa semua. Cuma bagi yang tak tahu, aku nak tunjuk supaya korang mudah untuk buat design. Okay, first kali make sure korang log in dulu korang punya account supaya apa yang korang buat akan safe dan tak ada yang hilang. Kita ada template untuk social media, personal, business, marketing, education and trending. Korang juga boleh tengok dekat bawah ni ada template, banyak template. Facebook post. Aku nak recreate balik apa yang aku buat tadi tu. Aku kena cari template yang sesuai untuk aku letak. Contoh macam mungkin ni kot. Interface dia mudah je untuk kita faham. Sebab apa? Tengok di sini ada upload. Maknanya apa-apa file yang korang nak guna, korang boleh terus upload dekat dalam ni. Contoh kita ada foto. Foto ni foto daripada free foto daripada website sendiri. Kita ada elemen-elemen yang kita boleh guna. Ada banyak elemen. Kita ada teks, style ni macam color lah, color, something like that. Free music, tak semua free lah, sebab yang ini yang ada ni semuanya berbayar. Ada video, cuma aku nak kita edit balik daripada awal. Sangat penting adalah untuk kita tukar background dulu supaya kita boleh setkan mood yang sesuai untuk kita punya teks dan image ataupun shape dekat belakang ni lah. Untuk tukar colour, korang tekan je dekat background colour ni, set lah mana yang sesuai. Okay, mungkin aku akan guna warna ungu ni. Cuma kalau korang tengok dekat teks ni, colour dia tak sesuai, tak apa, kita tinggalkan dulu. Kita tukar dulu. Kita tukar dia punya tag dulu. Dan kita boleh resize dia dengan mudah. Dan untuk tukar color, hanya tekan pada font ni dan tekan dekat text color. Untuk edit gambar ni, apa yang korang perlu buat adalah klik dekat gambar ni dan tekan delete, dan dia akan tinggalkan frame yang ada gambar bukit-bukit ni, supaya gambar yang kita masukkan tadi still ada, jadi bulat lah. Okay, kita pergi dekat upload gambar-gambar yang kita dah upload tadi. Kita just drag and drop. Okay, satu lagi yang kita boleh apply adalah, kita boleh tengok kat sini elemen. Kita ada banyak elemen yang bergerak pun ada. Okay, aku nak guna yang ni. Kita resize sikit, kita letak something like mungkin dekat sini, kita rotate sikit. Cuma kalau kita guna grafik yang bergerak ni, dia akan, kita tak boleh save dia dalam PNG ataupun JPEG. Kita kena guna video format ataupun GIF. Okay, kalau korang tak ada idea nak buat teks, nak susun teks macam mana pun, ada juga dekat sini. Okay, ni pun boleh. Okay, dalam ni kita resize dia. Timing dia korang boleh buat nak berapa saat. Paling lama 30 saat.
Contoh, kita play. So selama 30 saat dia akan play lah. Nak save, make sure korang save dalam bentuk MP4 ataupun GIF. Sebab apa, kalau korang save dalam PNG ataupun JPEG, dia takkan bergerak. Kita try dalam MP4 video lah. Okay, video aku dah save MP4 file. So kalau korang upload ke Facebook, Insta, akan jadi macam ni lah, dia akan bergerak. Itu je apa yang aku nak ajar dalam video ni. So siapa yang nak mulakan, boleh download dekat Google App Canva. Kalau siapa yang ada laptop, boleh buat daripada desktop terus, type je canva.com. Terima kasih yang menonton dan Assalamualaikum.